Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Dan saya Norbaizura Endi. Berita-berita utama malam ini. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengerahan Muda Mahkota dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengerahan Anak Isteri berkenan menerima mengadap Timbalan Perdana Menteri Republik Singapura dan Isteri. Acara-acara kerajaan menyemarakkan sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke-78 di seluruh negara. Sambutan Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-78 begitu istimewa bagi segenap lapisan rakyat dan penduduk negara ini. Bermula dengan majlis kesyukuran, disusuli dengan istiadat barisan kehormatan dan istiadat mengadam dan mengurniakan bintang-bintang kebesaran negara Brunei Darussalam, sambutan yang penuh tradisi dan beristiadat itu akan menjadi ristaan sepanjang zaman. أشهد أن لا إله إلا الله. Come on!
Peter dengan tulus ikhlas merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada seluruh lapisan rakyat dan penduduk, warga perkhidmatan awam, pasukan-pasukan keselamatan serta mereka yang berkhidmat di sektor swasta, termasuk mereka yang bertugas di luar negara, di atas sumbangan dan sokongan mereka kepada kerajaan mereka. Dulian Teraman Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wan Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Teraman Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sora Binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman pagi tadi berkenan menerima mengadam Tuan Yang Terutama Heng Swee Keen Timbalan Perdana Menteri Republik Singapura dan isteri Madam Chang Hui Ni. Majlis mengadap berlangsung di Kasar Al-Mizan. Tuan Yang Terutama Heng Swee Keen dan isteri merupakan antara tetamu pribadi ke bawah Dulian Maha Mulia yang berada di negara ini bagi menghadiri sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Baginda ke-78. Pagi tadi, Timbalan Perdana Menteri Republik Singapura dan isteri beserta rombongan membuat kunjungan ke Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah. Ketibaan rombongan dialu-alukan oleh Awang Ajman bin Haji Meludin, Setiausaha Tetap Urus Tadbir Perkhidmatan Awam, Jabatan Perdana Menteri dan Dr. Haji Awang Muhammad Hussein bin Pihin Penyurat Haji Awang Ahmad, Pengarah Balai Khazanah Islam. Rombongan turut mendengarkan taklimat ringkas mengenai Balai Khazanah Islam. Pada sebelah petang, Timbalan Perdana Menteri Republik Singapura dan isteri beserta rombongan melawan ke Pusat Penyelidikan Botanical University Brunei Darussalam UBD. Ketibaan rombongan dialulukan oleh Dr. Hazri bin Haji Kifli, Naib Chancellor UBD. Juga hadir Dr. Haji Azman bin Ahmad, Setiausaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan. Projek Penyelidikan Ekologi Tanah Gambun merupakan kolaborasi bersama UBD dan beberapa institusi penyelidikan Singapura. Semasa lawatan, Tuan Yang Terutama menanam pokok utang udang galah. Friendship between Oh, that's nice. Anak-anak Damin yang lahir pada 15 Julai sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dulian Maha Mulia ke-78
diraikan dalam majlis kesyukuran dan penyampaian cenderamata. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Kementerian Kewangan dan Ekonomi serta jabatan-jabatan di dalamnya petang tadi mengadakan Majlis Doa Kesyukuran sempena ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia ke-78. Majlis diadakan di Surau Bangunan Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Hadir Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi kedua. Pengisian majlis, solat sunat hajat, bacaan surah Yasin, doa kesyukuran dan solat fardu asar berjemaah, majlis dikelolakan oleh bahagian pelaburan Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Sempena sambutan Hari Ulang Tahun Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-78 bermula semalam, pentas-pentas perayaan di seluruh negara diserikan dengan pelbagai persembahan setiap malam. Di daerah Brunei dan Muara, persembahan berlangsung di pentas perayaan kawasan letak kereta berhadapan Muzium Alat-Alat Kebesaran Diraja. Memperkasa bahasa isyaran, persembahan kumpulan dan kelam jari-jariku merupakan persembahan yang memeriahkan malam pertama perayaan. Persembahan dijayakan oleh kanak-kanak dari kelam bahasa isyaran sekolah rendah Pulai dan kumpulan orang kurang pendengaran. Di daerah Tutong, persembahan gabungan pentas budaya anjuran Majlis Perundingan Mukim dan Kampung yang dikendalikan oleh Mukim Ukong dan Mukim Kiudang daerah Tutong membuka tirai pentas perayaan. Acara diadakan di kawasan lapang berhadapan Hospital Pengarahan Muda Mahkota Pengarahan Muda Haji Al-Muhtadi Bila yang mengetengahkan adan pertunangan dan perkahwinan Puan Dusun dan juga persembahan kebudayaan daripada Puan Dusun dan masyarakat Iban. Hadir Awang Haji Haizul Rizal bin Haji Yahya, pemangku penolong pegawai daerah Tutong. Sementara itu, persembahan Gema Tausyeh memeriahkan pentas perayaan Dermaga Pekan Bangar Temburong. Persembahan anjuran bahagian belia dan belia wanis masjid daerah berkenaan bertujuan memangkin semangat dalam mengembangluaskan lagi seni irama dakwah Islamiah yang menarik dan indah. Juga diadakan sempena sambutan Hari Ulang Tahun Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ialah gerai-gerai perayaan. Gerai-gerai perayaan bermula pukul 5 petang sehingga 10 malam. Di daerah Brunei dan Muara, gerai-gerai perayaan diadakan di kawasan letak kereta berhadapan Museum Alat-Alat Kebesaran Diraja, kawasan Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin dan di sebahagian Jalan Priti. Dalam tinjauan kru RTB semalam, seawal pukul 7 malam, gerai-gerai perayaan sudah mula dipenuhi oleh pengunjung. Antara menjadi tarikan ialah sotong tutup. Di daerah Blight, gerai perayaan diadakan di kawasan Lapang Tudung Saji, Jalan Setia di Raja Kuala Blight. Sebanyak 112 penjaja menjalankan perniagaan di sini. Di samping jualan beraneka jenis juadah dan minuman, terdapat juga aktiviti menarik bagi pengunjung kanak-kanak dan dewasa seperti kids bumper car, ATV car ride dan pameran kucing.
Sementara itu, di daerah Tutong, gerai perayaan tertumpu di kawasan lapang berhadapan Hospital Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah. Lebih 50 buah petak gerai jualan disediakan yang dibahagikan kepada jualan makanan dan minuman, salayan, pakaian serta aksesori dan juga khemah aktiviti permainan. Di daerah Temburong pula, gerai perayaan diadakan di kawasan dermaga Pekan Bangar. Sebanyak 42 petak gerai disediakan untuk penjaja-penjaja. Berjaja di musim perayaan ini memberi peluang kepada pengusaha baru untuk menjalankan perniagaan. Walau bagaimanapun, penjaja diingatkan untuk sentiasa menjaga kebersihan diri dan kawasan gerai. Pelbagai pihak merafakkan sembah ucapan selamat Hari Keputeraan ke hadapan Majlis Kebawah Dulia Maha Mulia Raja Yang Dikasihi. Selamat Hari Keputeraan ke hadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Semoga Kebawah Duli Yang Maha Mulia sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Selamat Kebawah Duli Tuan Patrick. Sembilan anak damai dilahirkan pada 15 Julai 2024. Dari jumlah tersebut, 15 kelahiran dicatatkan di Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Soleha, Bandar Seri Begawan, manakala 4 kelahiran di Hospital Suri Seri Begawan, daerah Belait. Majlis kesyukuran dan penyampaian cenderamata kepada anak-anak damin yang lahir pada 15 Julai 2024 sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Dulia Maha Mulia ke-78 diadakan pagi tadi. Cenderamata berupa wang tunai yang dikreditkan ke dalam akaun si manja di Perbadanan Tabung Amanah Islam Brunei Taib dan keperluan anak damit dan ibu serta potret kenangan ibu bapa dan anak damit daripada Jawatankuasa Kebangsaan Sambutan Perayaan turut disumbangkan produk Satu Kampung Satu Produk oleh Bank Islam Brunei Darussalam BIBD. Di Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha, penyampaian cenderamata kepada anak-anak damit disempurnakan oleh Datin Haja Kalsyum binti Haji Suhaili, isteri Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua, dan Pengiran Datin Haja Nurzana binti Pengiran Haji Rosli, isteri Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Anak damit pertama dilahirkan di Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha, Bandar Seri Begawan pada pukul 1:02 pagi dan pasangan Dayang Nur Syazwani binti Abdul Kadir dan Awang Ghani bin Rafaheh. Sementara di Hospital Suri Seri Begawan Kuala Belait, penyampaian cenderamata disempurnakan oleh Datin Hajah Binanun binti Haji Bungsu, isteri Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Menjadi seorang pelajar di Universiti Teknologi Brunei bukan setakat untuk belajar sahaja tetapi memperoleh pengetahuan baharu dan mengembangkan kemahiran baharu serta meningkatkan sifat peribadi dengan cara yang mendalam yang akan melengkapkan pelajar sepanjang hayat mereka. Misi UTB adalah untuk melahirkan bakat yang tinggi untuk masyarakat yang mapan, global dan berdaya usaha ke arah merealisasikan wawasan Brunei 2035. Datin Paduka Profesor Dr. Deng Haja Zohra binti Haji Sulaiman, Naib Chancellor Universiti Teknologi Brunei UTB
menekankan perkara tersebut dalam ucapan khas bagi mengalulukan pelajar baharu tahun akademik 2024-2025. Tahun ini, UTB mengalulukan 625 pelajar bagi pengambilan tahun akademik 2024-2025. Ucapan khas Naib Chancellor menandakan bermulanya Minggu Orientasi yang diadakan sehingga 20 Julai ini. Pengisian program, beberapa aktiviti bagi membantu para pelajar memahami kehidupan di universiti, antaranya takliman dari pelbagai fakulti, kaunseling dan program sukarelawan. Kumpulan ta'alum yang terdiri daripada 6 pegawai pengurusan pertengahan yang terpilih mengikuti program pembangunan eksekutif EDP MMO kali ke-35 menyerahkan projek literasi digital di Dewan Jong Sarat Pusat Latihan Jabatan Penjara. Projek literasi digital adalah sebahagian daripada tugasan di bawah modul program kemasyarakatan merangkumi penyediaan peralatan komputer untuk kegunaan banduan dalam menjalani sesi pembelajaran digital. Projek turut dijayakan dengan kerjasama Institut Pendidikan Teknikal Brunei IBTE dan Big Pegawan Projek. Projek ini juga diharapkan agar para banduan sedikit sebanyak dapat memanfaatkan pengetahuan berkenaan sebagai permulaan perubahan kepada kehidupan yang lebih baik dan untuk lebih mudah diserap kembali ke masyarakat secara amnya dan khususnya meningkat perkembangan diri mereka. Pusat Pendermaan Darah di Jabatan Perkhidmatan Makmal akan mengadakan kempen-kempen derma darah. Orang ramai diseru untuk menyertai kempen tersebut sekaligus menderma darah bagi sama-sama membantu meningkatkan bekalan darah di negara ini. Pada 17 Julai, kempen akan diadakan di Ibu Pejabat Jabatan Kerja Raya di Lapangan Terbang Lama Berakas bermula 9 hingga 11.30 pagi dan 1.30 petang hingga 3 petang. Pada 20 Julai pula diadakan di Unicorn Sdn Bhd, kawasan perindustrian Bribi. Kempen bermula 9 pagi hingga 2 petang. Tabung Darah Hospital Suri Sri Begawan juga akan mengadakan kempen derma darah pada 21 Julai 2024. Kempen diadakan di Persatuan Fuchau, Kuala Belain bermula 9 pagi sehingga 2 petang. Orang ramai juga dialulukan untuk datang terus ke Pusat Pendermaan Darah di Hospital Raja Isteri Pengiran Nak Saleha untuk menderma darah pada waktu bekerja. Tempahan slot derma darah melalui aplikasi Badkan bagi kempen derma darah adalah sangat digalakkan. Penyenaraian tempat kediaman House Listing yang dikendalikan oleh Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik JPES, Kementerian Kewangan dan Ekonomi akan berakhir pada 21 Julai 2024. KTK 2024 dijalankan di bawah Akta Perangkaan Penggal 81 dari Undang-Undang Negara Brunei Darussalam. JPES ingin memberikan jaminan kepada semua keluarga atau isi rumah terpilih yang mengambil bahagian dalam kajian ini bahawa maklumat yang dikumpulkan akan disimpan sulit dan digunakan bagi keperluan perangkaan sahaja. Justru sokongan dan kerjasama semua keluarga isi rumah terpilih semasa penyenaraian tempat kediaman adalah sangat diharapkan bagi sama-sama menjayakan kajian berkenaan. Maklumat lanjut hubungi JPES 7469844 waktu pejabat, email info.statistic@jpes.gov.bn atau laman sesawang deps.mofi.gov.bn. Jabatan Kerja Raya dalam kenyataan medianya memaklumkan mengenai penutupan jalan di beberapa kawasan di daerah Brunei dan Muara dan daerah Belain. Separuh jalan di persimpangan lampu isyarat Jalan Lumapas, Jalan Kasan ditutup sementara bermula hari ini sehingga 22 Julai bermula pukul 9 pagi sehingga 4 pagi. Penutupan adalah bagi membolehkan kerja-kerja pemasangan loop sensor dan tiang lampu isyarat dilaksanakan.
Sementara itu, sebahagian jalan berhampiran simpang 770 Jalan Muara juga ditutup sementara sehingga 19 Julai ini bermula pukul 8 pagi hingga 5 petang. Penutupan disebabkan kerja-kerja pemasang longkang bawah tanah berhampiran kawasan tersebut. Penutupan separuh jalan juga dilaksanakan di pusing keliling Manggis Jalan Muara bermula 17 Julai hingga 20 Julai bermula pukul 9 pagi hingga 4 petang. Penutupan bagi memberi laluan kepada kerja-kerja penyelenggaraan di pusing keliling berkenaan. Separuh jalan di Jambatan Sungai Seria, Lebuh Raya Seria Belain berdekatan STKRJ Lorong 3 Selatan Hala Seria akan ditutup sementara esok hingga 20 Julai bermula 9 pagi hingga 4 petang. Penutupan disebabkan oleh kerja-kerja penyelenggaraan di jambatan berkenaan.